Assalamualaikum. Bertemu lagi dalam mata pelajaran Jawi tahun 1 bersama Muallimah Husna. Baik, pada hari ini kamu semua akan mempelajari mengenai bijak Jawi mengeja dan membaca perkataan suku kata bermula dengan huruf jim. Sebelum itu, mari kita ulang kembali atau imbas kembali apa yang kita pernah belajar pada masa sebelum ini. Okey, ingat lagi tak yang Kiwa Alimah pernah ajar mengenai satu suku kata terbuka bermula dengan huruf J, iaitu Jim Alif Ja, Jim Ya Ji, Jim Waw Ju, Jim Je, Jim Ya Che, Jim Wow Cho. Masih ingat? Okey, alhamdulillah, bagus semua. Okey. Sekarang Alimah nak mengajar untuk kamu mengeja dan membaca perkataan yang bermula dengan Jim Alif Ja. Okey, semua ikut Alimah baca bersama-sama. Jim Alif Ja Royari. Jari. Okey, Mu'alimah ulang. Jim Alif Ja Royari. Jari. Okey, perkataan kedua ialah jirus. Jim Ya Ji Ro Waw Sin Rus. Jirus. Mu'alimah ulang. Jim Ya Ji Ro Waw Sin Rus. Jirus. Perkataan yang ketiga ialah Julai. Okey, bulan Julai. Ha, bulan sekarang ni Julai. Okey. Jim Waw Ju Lam Alif Ya Lai. Julai. Mau ulang. Jim Waw Ju Lam Alif Ya Lai. Julai. Okay, perkataan seterusnya ialah jemur. Okay, jim je mim waw romur. Jemur. Lima ulang. Jim je mim waw romur. Jemur. Okay, perkataan seterusnya jelly. Ini jelly. Jim ya je lam ya li. Jelly. Mu'alimah ulang. Jim ya je lam ya li. Jelly. Okey, perkataan yang terakhir untuk hari ini ialah joran. Ha, yang selalu digunakan untuk memancing ikan. Okey, baik, kita baca perkataan ini sama-sama. Jim waw co ro nun ran. Joran. Ulang. Jim waw co ro nun ran. Joran. Okey, ini sahaja perkataan yang kita baca hari ini. Maklumat harap kamu dapat membacanya dan mengulanginya. Okey, tadi kita dah belajar membaca dan mengeja perkataan-perkataan yang bermula dengan suku kata huruf jim. Okey, sekarang kita nak buat latihan. Okey, latihan dalam buku aktiviti tulisan Jawi muka surat 33 dan 34. Sekarang kita tengok muka surat 33 dahulu. Dia kata suaikan suku kata dan tulis. Macam mana nak buat? Tengok nombor 1. Cayaci. Okey, perkataan apa agak-agak kita? Ci, ca ke, ci, sa ke, cili ke, cidu ke, cigu ke, ciri ke, citu. Okey, kita gariskan. Okay, contoh, caya, lam, yali, cili. Okey, kita tulis. Kita garis dulu. Okay, tengok nombor 2. Ba, ya, pe. Ini ba, ya, pe. Bukan pi, pe. Ba, ya, pe. Okey, be apa? Be, ca, be, sa, be, du, be, gu, beri. Atau betu.
Okey, jawapannya ialah beca. Kita garis situ. Okey, yang ketiga, raw, wow, raw. Eh, raw, maaf silap. Raw, wow, true. Ah, apa? Cari jawapan dia di sini. Di sebelah sini. Ru, rusah. Okey, dal, alif, da. Adakah dal, alif, da, dal, wow, du? Atau dal, alif, da, ga, wow, gu? Okey, Marimah pilih dal, alif, da, ga, wow, gu, da, gu. Okey, yang seterusnya, dal, wow, du. Adakah dal, wow, du? Dal, wow, du, du, ataupun dal, wow, du, royari, duri. Ha, jawapannya ialah du, dal, wow, du, royari. Okey, seterusnya, mim, alif, ma. Dal waw du ke mim alif ma ta waw tu? Ada tak perkataan ma tu? Tak ada. Jadi jawapan dia ialah ma tu. Okey, yang terakhir sini jawapan dia. Okey, sekarang kita dah garis. Sekarang kita kena tulis. Okey, kita tulis beca. Sini tulis bayar beca alif ca. Beca. Okey, ha, tak titik. Okey. Yang kedua okey. Beca. Okey, sa ro waw ru sin alif sa. Ha, kita tulis. Sa. Okey. Kemudian, caya, cilam, yali. Ya, tulis sini, cili. Okey, seterusnya. Apa ni? Mim alif ma dal waw tu madu. Di sini tu madu. Okey, madu. Okey. Kemudian daku. Okey, dal alif da ga waw tu. Daku. Okey, seterusnya duri dal waw du ro yari duri. Okey, ha, tulis macam ni. Okey, last kali satu sin alif sa ta waw tu satu. Okey, siap untuk surat 33. Yang tadi kita dah buat muka surat 33. Sekarang kita tengok muka surat 34. Dia punya arahan dia ialah cari dan warnakan perkataan berikut. Tengok perkataan pertama. Bim alif, ba alif, ba, sin ya si, ba si. Okey, kita cari kat sini perkataan ba si, ba. Tengok ba, akhir jumpa ba. Ada dua ba. Okey, tengok alif. Ada tak alif? Okey, sini. Ha. Kita warnakan sini. Sini, warnakan. Ba alif. Kamu warna boleh warna-warna-warni. Eh? Ba, diam ba alif. Okey. Okey, warna sini. Mak Limah warna comot je sebab Mak Limah nak tunjuk. Okey, sini. Okey. Kemudian yang ni. Ba si. Okey, le cukup perkataan. Basi. Okey, seterusnya Mak Limah tukar colour. Mak Limah ambil warna kuning pula. Okey, apa dia pula? Roti. Okey, ro, waw, ro, ta, ya, ti. Roti. Cari huruf ro. Kat mana ada huruf ro? Ro. Sini ada. Sini ada huruf ro. Okey, lepas huruf ro ada huruf waw. Okey, sini huruf waw. Tak ada. Okey, kita cari lagi. Okey, ini ada huruf ro. Ada waw. Ada ta, ada ya. Okey, di sini. Jadi, kamu kena warnakan yang ni. Kotak ni. Kotak ni. Ha. Dan kotak ni. Ya.
Warna cantik-cantik. Okey, dah siap. Kataan pertama dengan kedua. Okey, kita tukar warna lain pula. Okey, perkataan yang ketiga. Nun, waw, no, nun, alif, na. No, na. Tengok huruf pertama. Huruf nun. Cari huruf nun. Okey, sini ada huruf nun. Okey, ada lagi huruf nun. Ada lagi tak? Okey, cari. Ah, sini ada huruf nun. Okey. Okey, kat mana? Ada, ni pun ada huruf nun. Okey, selepas huruf nun, huruf waw. Cari mana huruf waw. Okey, adakah ini? Bukan. Ini waw sebelum huruf nun. Ni, ini tak ada huruf waw. Okey, sini. Okey, jadi kita warna nun ni. Nun. Lepas tu waw ni dah diwarna dah. Tak perlu warna ya. Kita warna nun kat sini. Okey. Alif tadi dah ada dah. Tak perlu warna dah. Okey, ha, warna ni. Warna cantik-cantik. Jangan cantik-cantik. Maklumah tak boleh warna cantik-cantik sebab maklumah punya laptop. Okey, dah siap dah yang ketiga. Ha, yang tadi pun dah siap, kita tanda. Dah siap, dah tanda. Okey, seterusnya perkataan yang keempat. Ha, alif, ha, ro, ya, ri, hari. Okey, cari hari. Okey, ni ada ha. Ada lagi tak huruf ha? Tak ada dah. Okey, ada alif. Royari, hari. Okey, kita warna sini. Ha. Okey, alif dah ada warna dah. Tak perlu warna. Warna ro. Okey, dan warna ya. Hari. Okey, warna cantik-cantik kotak tu. Okey, dah ni. Tandakan. Okey, perkataan kelima, kayu. Okey, kaf, alif, ka, ya, waw, yu. Kayu. Okey, kayu. Kita tengok cari kaf. Mana kaf? Mana kaf? Okey, sini ada kaf. Okey, kita tukar color. Kayu. Kita kayu. Okey, kaf. Sini kaf. Warna cantik-cantik dalam kotak. Alif. Okey. Okey. Ya. Okey. Wow. Okey, kayu. Okey, kita tulis sini. Okey, terakhir. Perkataan terakhir ialah mim, ya, me, jim, alif, ja. Meja. Okey, mim. Kat sini ada mim. Kat sini ada mim. Kat sini ada mim. Kita tengok siapa huruf mim. Huruf ya. Okey, kat sini ada ya. Lepas tu G. Lepas tu alif. Kita warnakan. Meja. Mim, ya, me. Okey, warnakan. Jim, alif. Jim, alif, ja. Meja. Okey. Dah siap muka surat 34. Dah siap dah kita ni. Okey. Okey. Dah siap soalan tadi, latihan tadi. Maka berakhirlah pembelajaran kita pada hari ini. Maklumah harap kamu dapat memahami apa yang maklumah ajar pada hari ini. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.